Fitnah yang paling berat kepada lelaki ialah wanita. Benar tak tuan? Sebab manusia sepanjang zaman dia merebut tiga ter. Takhta, harta, wanita. Tiga inilah yang menjadi rebutan sepanjang zaman. Dan Rasulullah sebut wanita. Ada orang dia boleh sabar dengan pangkat. Dengan kedudukan tetapi tak sabar dengan wanita. Tengoklah tuan. -tuan. Yang sebelah kiri warnanya merah. Yang sebelah kanan warnanya hitam. Yang sebelah kanan ialah peluru, pistol. Yang sebelah kiri ialah lipstick. Yang manakah lebih bahaya? Okay, Rasulullah. Mari kita kenang kembali ke apa yang Rasulullah pesan kepada kita dalam khutbah yang sangat indah. Dan Rasulullah bersabda, Ya Yohanas, Allah inna rabbakum wahid. Wahai manusia sekalian, bahawa sesungguhnya ketahuilah Tuhan kamu Tuhan yang satu. Wa ila abakum wahid dan ayah kamu ayah yang satu. Ala la badla li andayyin ala ajamiyyin, tidak ada kelebihan orang Arab ke atas orang bukan Arab. Wa la li ajamiyyin ala arabiyyin, tidak ada kelebihan orang bukan Arab ke atas orang Arab. Wa la ahmaru ala aswada, tidak ada orang kelebihan kulit merah ke atas kulit hitam wala aswada al ahmar tidak ada kelebihan orang kulit hitam atas orang kulit merah illa bi takwa kecuali dengan takwa abbalak tu Rasulullah bertanya apakah saya telah sampai kepada tuan semua qalu para sahabat menjawab balla Rasulullah Rasulullah telah sampai kepada kami summa qala ayyamin ayyamin hadza hari ini hari apa qalu yaumul haram mereka mengatakan hari ini hari haram hari sembilan Zulhijjah hari wakuf di Arafah. Kemudian Rasulullah bertanya lagi, ayu syahrin Hazat, Ini bulan apa? Apakah Rasulullah tak tahu? Tapi ini cara Rasulullah sampaikan mesej yang penting. Dan mereka menjawab baladun haram inilah bumi haram. Dan Rasulullah menyebut fa innallah qad haramakum qad haram baikum dimakum amlakum dan ketahuilah Sesungguhnya Allah telah mengharamkan darah untuk dicerobohi, Allah mengharamkan harta untuk dicerobohi, sebagaimana haramnya hari ini. Qala wala adri kata Rasulullah saya tak tahu. Au anradakum atau saya telah sampai kepada kamu. Saya tak pasti apakah saya sampaikan mesej ini kepada kamu atau saya belum sampai. Amla ataupun tidak. Karamakum yamakum hadza fi haza. hadza haza. hadza. Abbalak tu apakah saya telah sampai kepada tuan semua? Rasulullah ulang berkali-kali. Dan para sahabat menjawab bala Rasulullah kami saksikan Rasulullah telah sampai kepada kami dan Rasulullah menyatakan di balai asyhad alwaib adalah yang hadir hari ini sampaikan pada yang tidak hadir dan pesan ini bertalu-talu diulang diulang sampai sepanjang masa hari ini saya ulang sekali lagi tuan-tuan yang saya mati dalam khutbah yang seterusnya Rasulullah berpesan kepada wanita, istri kita. Sebagai tajuk pada perbincangan kita hari ini. Rasulullah bersabda, "Bertakwalah bin Wahai suami suami, bertakwalah kamu kepada istri kamu. Fa innakum akhadhtumuhum bi amatillah, kamu ambil istri kamu dengan amanah Allah. Wastahlatum furujuhum bi kalimatillah." Dan mereka halal bagi kamu dengan kalimah Allah. Walakum alihin Allah itu anna. hadan tukihunahu. Dan Istri kamu tidak boleh membenarkan siapa saja masuk yang kamu tidak suka. Pak Impana. Zalika patuh ibu. Peribuhun darban ulama barah. Dan sekiranya mereka lakukan juga pukullah mereka. Pukulan yang tidak bahaya untuk memberi pengajaran mereka. Walahun alaikum rizkuhun. Kamu wajib bagi rezeki pada istri kamu. Wakis pakaian mereka. Bil ma'ruf dengan ma'ruf. Kalau kamu kaya, dengan kadar kaya kamu. Kalau kamu miskin, dengan kadar kamu. Wa qatraktu fikum lan ma lan tadulu pandahu, izan yang tadulu, izin yang tadulu, bih kitab Allah. Saya tinggalkan selepas ini satu perkara yang kamu kalau pegang dengannya tidak akan sesat. Kitab Allah, Al-Quran. Ayuhanas, wahai manusia sekalian, Rasulullah. Innahu la nabiyya ba'di, tidak ada nabi lagi selepas saya. Wala ummat ta'ba'dakum, tidak ada lagi ummah selepas kamu. Kamulah umat terakhir. Allah, Pak Mudur, Abakum, telah kamu sembah Tuhan kamu. Wassaludu khamsakum, telah kamu solat lima kali sehari. Wassaludu syarakum dan puasalah bulan Ramadan. Wadud zakat rabbikum, wadud zakat amalikum, dan tunai kelah zakat harta kamu. Ini pesan-pesanan terakhir Rasulullah. Tunai kelah zakat harta kamu. Tabayatan biha amwasakum sebab harta yang kamu keluarkan zakat membersihkan jiwa kamu. Wa tahajju dan dalah kamu melakukan haji dan di rumah Tuhan kamu. Wa atiu walati amrikum dan kamu wajib taat kepada kamu. Tadkhul jannat rabbikum dan saya bagi jaminan kamu masuk syurga. Pesanan rasul terakhir, inilah di antara pesanan terakhir. Supaya kita pegang teguh pada al-Quran supaya kita melakukan rukun Islam taat berpemimpin pemimpin dan itulah yang dipesan Rasulullah dalam tempat terakhir ini di padang Arafah tonton. Kamu Rasulullah bertanya lagi. Wantum tusaluani. Kamu semua depan saya kata Rasulullah, kamu ditanya oleh Allah di depan Allah nanti Allah akan tanya tentang saya. Apakah yang kamu nak kata? Pamam, antum antum kau kamu nak kata apa pada saya? Qalu mereka menjawab nasyhadu annaka qad ballagta paddaita wa nasahta dan kami bersaksikan bahawa Rasulullah telah menyampaikan risalahnya. Rasulullah telah menunaikan serta jawabnya. Rasulullah telah memberikan nasihat kepada kami. Wa qala yusbahi asbaba yarfa'uha ila sama dan Rasulullah buat macam ni. Dan Allah masyhadah. Allah masyhadah. Allah masyhada ya Allah saksikanlah perkataan perkataan hak umatku dan saksikanlah perkataan umatku seolah-olah Rasulullah memberikan pesanan terakhir memang pesanan terakhir selepas haji terakhir ini tidak lama kemudian Rasulullah wafat dan inilah pesan-pesanan terakhir dan saya nak fokus ini lah pesanan yang awal itu patakallahu bin nisa hendaklah kamu takwa pada kepada isteri kamu dalam ayat Quran mengatakan wa asyruhun nabi ma'ruf, hendaklah kamu bermasyarah, beramalah dengan isteri kamu dengan kebaikan, dengan ma'ruf. Dan tuan-tuan, Rasulullah bersabda dalam hadis lain, ad-dunya mata. Wa hurmat ad-dunya al Dunia ialah perhiasan. Perhiasan dunia yang terbaik ialah isteri yang salihah. Tuan-tuan, subhanallah. Isteri yang salihah, pemuda-pemuda yang bakal berkahwin, pesan Rasulullah sebaik-baik perhiasan dunia ialah al-martu salihah wanita isteri yang salihah dan itulah yang dipesan oleh Rasulullah apabila kita dikurniakan isteri yang salihah maka itulah bermula syurga dunia sekiranya mendapat isteri yang taulih sebaliknya bermulalah neraka dunia dan alhamdulillah tuan-tuan inilah yang pesan untuk kita sama-sama ingat kembali dan ditanya Rasulullah dalam setelah yang lain. Rasulullah ditanya, ayun nisa, ayun nisa khair. Wanita yang macam mana kita pilih? Apakah ciri wanita yang terbaik? Kala Rasulullah menjawab, allati tasurruhu iza nazara. Yang apabila anda lihat isteri kamu, kamu gembira. Wa wa tu wa tuhu wa iza amara. Dan apabila istrinya suruh suaminya suruh dia taat wala tukhalibuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah dan dia tidak pernah menyalahi dalam diri dia harta dia apa yang dibenci oleh istrinya, suaminya maksudnya dia patuh dalam setiap segi itulah khair khairun nisa iaitu wanita yang paling baik tuan-tuan yang -tuan semati Syainah Ali berpesan kepada kita ada lima ciri isteri yang paling baik Al Ibnu Albar kebahagiaan seorang itu ada lima perkara. Pertama Al Ibnu Albar anak yang soleh, anak yang berbakti pada ibu bapaknya. itulah itu sebuah kebaikan kebahagiaan. Wazojah wazojah solehah, istri yang solehah sama seperti yang disebut Rasulullah Ini ciri yang kedua. Yang ketiga ialah as-sadiq al-wafi. Sahabat yang setia. Sahabat yang kita buat baik, dia buat baik, tidak perlukan balasan. Persahabatan yang hakiki, persahabatan yang tidak perlukan balasan. Sukar untuk cari ini. Kadang-kadang persahabatan ada sebab. Tetapi persahabatan yang terbaik ialah As-Sadiq Al-Wafi dan sahabat yang setia yang berbuat baik bukan untuk balasan. Waljar Al-Min, jiran mu'min. Itu kata Senali, Ali antara bahagia jiran yang mu'min. Kalau takdir jiran yang bukan mukmin pun kita bersabar. Dan yang terakhirlah al alim wal alim al faqih ulama yang faqih. Itulah di antara pesanan Zain Ali yang juga sebagai ulasan pada hadis yang diberikan kita baca tadi. Dan pepatah Arab mengatakan mengambil itibar daripada hadis-hadis yang lain. Khairun nisa al haniyah. Wanita terbaiklah haniyah yang apa dia artinya ya yang senang yang mudah layyina lembut naqiyah bersih tulin suci taqiyah bertakwa allati tu'izzu zaujiha 'ala dahrih dan dia sentiasa taat dan menolong suaminya sepanjang sepanjang hayat daripada muda sampai tua wala tu'i al-dahar 'ala zajjiha dan dia tidak pernah menentang suaminya di atas kebenaran dan itulah sebab wanita, tuan-tuan. Hari ini kita cerita, cerita pasal wanita. Ada yang kita telah terlepas. Marilah kita sama-sama untuk menilai rumah tangga kita. Rasulullah pernah berpesan, Rifkan lil kawaril. Hati-hati dengan kawaril. Ini kawaril, ini kaca. Rasulullah kata, wanita seperti kaca. Rifkan bil kawaril. hanalah kalaulah dengan kaca, hati-hati. Kalau jatuh, pecah, tak boleh dicantum lagi. Al-kawaril rifkan bil qawarid Rasulullah. Berlembah lembutlah dengan wanita dengan kaca sebab wanita an-nisa syaqaqi ar-rijal. Wanita itulah belahan lelaki. Dia bukan dia sebahagian daripada suami isteri lah sebahagian belahan jiwa. Wa wasawsu dan berpesan-pesanlah kepada wanita secara tentang kebaikan. Dan itulah di antara wasiat Rasulullah untuk isteri kita. Dalam satu hadis yang diwakilkan oleh Imam At-Tirmizi, Rasulullah memberikan berita gembira kita kepada isteri kita yang melahirkan anak perempuan. Rasulullah bersabda, "Mainkan lahu sanat salat Siapa yang ada tiga anak perempuan? Tiga orang perempuan tertua bungtu. Siapa yang ada anak perempuan tiga orang? Awsala, ausala tu akhawatin ataupun dia jaga tiga orang adik dia perempuan. Au bintan ataupun Allah kurangkan dua orang anak perempuan. Ukhtan uh, uh, ataupun ataupun dua orang adik perempuan. Fahsana sabihatahun tahun, taqallah bihin baru subhanallah. Kita ada tiga orang anak perempuan atau tiga adik perempuan. Kita jaga dia. Bertakwa kepada Allah, beri ilmu dan jaga dengan sepenuhnya. Rasulullah kata, dijamin syurga tuan-tuan yang ada tiga orang anak perempuan didik sebaik-baiknya itu tiket ke syurga. Kalau dua orang, dua orang pun sama kata Rasulullah. Kalau dua orang anak perempuan pun dilakukan sama sama berikan pendidikan dan bertakwa kepada Allah maka dijamin syurga. Tentu ada dua orang anak perempuan, tiga anak perempuan tiket ke syurga. Selain pada buat baik, baik pada ibu bapa yang lebih awal. Lah. Tuan-tuan saja sebab dia. Siapa yang ada tiga orang anak perempuan? Jamaah jamaah. Ataupun dua orang. Tuan-tuan, Allah berikan kunci syurga. Dengan syarat berikan pendidikan yang sempurna. Dan patuh dan bertakwa kepada Allah. Dan itulah antara berita gembira yang Rasulullah beri kepada umatnya tentang syurga. Tuan-tuan. Kita sama berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, Berilah pada kami daripada ya azwajina daripada isteri kami wazwatina dan keturunan kami Quran yut Quran tayun supaya menjadi hiburan mata kami wajanna lil muttaqina dan jadilah kami sebagai pemimpin kepada orang yang bertakwa dan jadilah kami dan keturunan kami menjadi pemimpin kepada orang takwa bukan pemimpin kepada orang, yang pemimpin kepada orang yang tidak bertakwa pemimpin kepada orang bertakwa itulah terbaik daripada yang terbaik kita berdoa setiap setiap masa, ربنا هب لنا من ازواجنا واذرنا قرتايين واجعلنا المتقين Isteri yang setia. Sampai ke tua. Bahagia daripada muda sampai tua. Dan sentiasa seperti muda, tidak pernah berubah. Kasih sayang semakin bertambah, semakin tua semakin bertambah. Itu isteri yang digambarkan dalam hadis tadi. Takwa. Suami miskin berpuas hati dengan miskinnya dan kaya dengan kayaannya masih memberikan jabatan bunga ketika usia tua. Dan ini sebahagian daripada ciri-ciri rumah tangga yang boleh membawa kebahagiaan. Tuan-tuan, satu masa kadang-kadang suami sakit. Kadang-kadang isteri yang sakit. Isteri isteri ke akhir hayat. Dan itulah di antara ciri-ciri yang barangkali kita dapat fikirkan dalam masyarakat kita sedangkan pasangan yang berkahwin lagi di Kuala Lumpur. Satu kajian dilakukan, pasangan yang baru kahwin hanya dapat bertahan lima tahun. Tengok tuan-tuan, dia bertahan sampai ke akhir hayat. Dan alangkah indah Islam memberikan jalan pada kita. Pesan Rasulullah terakhir, ialah wanita. Ada satu kisah di sini. Seorang itu tidak puas hati sebab dia dikatakan Islam suruh taat pada suami. Suami tak perlu pada isteri. Tak adil dia kata. Lalu ustaz dia tanya ustaz saya tak puas hati kata seorang perempuan wanita. Orang wanita diminta supaya taat pada suami. Suami tidak semestinya pada wanita. Kata ustaz tu, puan ada berapa orang anak? Saya ada tiga anak lelaki, ada seorang perempuan. Tengok tuan-tuan puan kata. Puan hanya taat pada seorang lelaki. Tetapi tiga lelaki anak Puan yang tiga lelaki ta'at pada Puan sebagai syarat untuk ke syurga. Tuan hanya ta'at pada seorang. Tetapi Puan dita'at oleh tiga orang anak lelaki Tuan-Tuan. Apakah ini tidak ada lagi? Subhanallah. Alhamdulillah, saya sudah berhati kata Wali Tazu. Alhamdulillah, saya sudah berhati. Kisah yang benar. Kadang-kadang kita merasakan kita lebih syudik daripada syarah kita. Kita lebih syudik daripada syariah yang dibawa oleh Rasulullah. Lebih syudik daripada Allah dan Allah Subhanallah. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda cukup menakutkan. Yakunu fi akhir zaman, yakunu fi akhir ummati rijal yarkabu ala suraj ashbah ar-rihal yanzilu al-bab al-masajid. Nisahum kasiyat ariyat ala rusin kasimah al-bah ajaf al-anu alanuhun fa innahum apa nama malunat. Tau kama qul. Hadis yang dibawakan oleh Ibn Hibban. Kata Rasulullah SAW, akhir zaman akan berlaku kepada umat, umatku lelaki yang naik satu kenderaan kenderaan ini tidak ada lagi sekarang satu masa ada satu kenderaan yang lelaki akan duduk dalam kenderaan itu duduk atas pelana yang sangat luas lembut sedangkan pelana yang ada pada Rasulullah ialah pelana kuda unta keras tetapi satu masa kamu lelaki itu akan naik seorang satu kenderaan kenderaan ini sangat-sangat selesa dan kedai ini akan dibawa depan masjid. Barangkali ini, Tuan-tuan. So, Rasulullah sebut ada satu kedai yang akan dicipta oleh manusia. Sangat selesa. Tempat duduknya sangat lembut. Dibawa tepi masjid. Ini Pak Bila. <laughs> dan masa yang sama, ketika munculnya kedai ini, wanita akan menjaga-jaga. Sebab ketika itu Nisa Uhum kasiat Aryat. Pada masa itu wanita kamu berpakaian tetapi telanjang. Kasiat berpakaian Aryat telanjang. Maksudnya pakai ketat ataupun nipis pakai pakaian tetapi menampakkan anggota dalaman. Dan dia adalah kepalanya Rasulullah mengatakan Rusul Kasminah Al-Bah dan kepalanya ada ada bonggol yang tinggi seperti unta dan dia dilaknat oleh mereka yang melaknatnya mereka dilaknat oleh seluruh Allah dan Rasulnya dan manusia seluruhnya dan hati-hati ketika kamu ada teknologi Rasulullah bayangkan ketika itu ini syarahannya dan ketika kamu ada satu kenderaan yang sangat selesa ketika itu wanita kamu mula telanjang tapi pakaian Hati-hati, itulah yang dipesan Rasulullah tentang wanita. Dan Rasulullah bersabda dalam hadis yang lain, tetapkan tu bantik fitnah dan ador anda original mina nisa. Tidak ada satu fitnah yang selepasku kata Rasulullah yang lebih berat kepada lelaki selain wanita. Fitnah yang paling berat kepada lelaki ialah wanita. Selepas aku kata Rasulullah selepas aku meninggalkan Wanita menjadi fitnah yang terbesar di kalangan lelaki. Benar tak tuan? Sebab manusia sepanjang zaman dia merebut tiga ter. Takhta, harta, wanita. Tiga inilah yang menjadi rebutan sepanjang zaman. Dan Rasulullah sebut wanita ialah yang paling. Ada orang dia boleh sabar dengan pangkat. Dengan kedudukan tetapi tak sabar dengan wanita. Inilah yang dipesan Rasulullah untuk sama-sama kita ambil itibar menjelang haji yang kita akan wukuf di Al-Rafah dalam masa Zul Hijjah nanti. Tengok tuan-tuan. Yang sebelah kiri warnanya merah. Yang sebelah kanan warnanya hitam. Yang sebelah kanan ialah peluru, pistol. Yang sebelah kiri ialah lipstick. Yang manakah lebih bahaya? Di antara dua ini yang manakah lebih bahaya? kanan kiri ini kata pepatah mutasyabihat gincu dengan bulat sama, betul seolah-olah dia dua-dua fitnah yang satu membunuh satu lagi fitnah, tapi ingat alfina itu asyad bin Al dan Allah misalkan fitnah itu lebih dahsyat daripada pembunuhan yang merah menyala itu fitnah yang kuning itu membunuh. Tetapi Allah istilahkan wal fitnatu asyhadu minal qatl. Fitnah itu lebih berat daripada pembunuhan. Tuan-tuan, inilah fitnah. Fitnah wanita ialah tabarruj. Tabarruj secara yang jahilatil pula. Dalam hadis yang lain tuan, -tuan kita lihat tentang wanita Rasulullah bersabda hadis yang dibawakan oleh Imam Bukhari. Inna dunya khulwatun khudah. Dunia ini umpama khulwah, khudrah, kehijauan yang sangat manis. Fa Allah musalifun fiha. Allah berikan kamu tugas jadi khalifah di atas muka bumi. Fa inzuru kaifa ta'malun sebab Allah nak uji kamu. Allah berikan kemewahan dunia. Allah jadikan kamu khalifah dan Allah nak tengok apakah yang kamu lakukan Katah atas bumi, ke atas bumi. ya, kata, kata, kata Rasulullah, hendaklah kamu takwa, takutlah fitnah dunia. Patakun nisa dan takut fitnah wanita. Rasulullah ulang sekali lagi. Patakun nisa maksudnya bertakwa, takutlah dengan fitnah wanita. Fa inna awal fitnatin inna awal fitnat berarti Bani Israel kana fitnah nisa dan fitnah yang terjadi kepada Bani Israel yang wanita. Wanita mengheretnya ke neraka. Tuan-tuan yang saya hormati, itulah pesanan. Ada dua jalan. Isteri yang solehah membawa kita ke syurga. Isteri yang tolehah membawa kita ke neraka. Dan itulah amanah yang sangat penting saya tuan tuan untuk sama-sama kita tunangi, sebab dalam pertemuan terakhir Rasulullah menyebut tentang Fattakullah bin Nisa. Dan ingat, ketika ayah kita, Adam dan Hawa, di syurga, dan termakan buah yang dilarang oleh Allah Subhanahu taala. Apakah yang berlaku? Yang berlaku ialah pakaian mereka terlucut. Bergel. Segera mereka ambil menutup dengan daun-daun syurga. Maksudnya telanjang itulah kemukaan simbol kemukaan Allah. Telanjang itulah simbol kemukaan Allah. Yang sekarang manusia membuang pakaian dan mempamerkan sebahagian daripada badan mereka. Maksudnya itulah simbol kemukaan Allah. Jaga tuan, kita, anak kita, isteri kita, cucu kita. Itulah fitnah yang terbesar dalam hadis yang kita tadi. Dan sedih, senang, lebih mudah sebut daripada kita melaksanakan. Dalam hadis yang lain, ini bukan hadis kata um, bin Musayyab. Ma ya'isa syaitan min Adam qat illa atahu min qabli nisa. Syaitan tak pernah putus asa untuk menyesatkan manusia dan selalunya dia datang melalui wanita. Kalau tak boleh dengan suaminya, dia datang kepada wanita. Maka dia pun terjatuh. Dan itu tuan-tuan. Sekarang kita lihat manusia sekarang. Mereka ingin menuntut hak manusia. Hak wanita mereka katakan. Human right. Mereka nak bebaskan apa yang mereka lakukan. Mereka mereka bebas berpakaian. Bebas melakukan anak. Bebas segala-galanya. Lepas dengan LGBT dan sebagainya dan tuan-tuan subhanallah mereka mengatakan wanita yang bertutup pakaian seperti ini wanita yang kono sedangkan di Eropah di gereja mereka berpakaian yang sama seperti kita bila kita pakai pakaian untuk aurat mereka katakan kita ditindas tetapi sebahagian daripada gereja Eropah juga pakai pakaian yang sama tetapi dia katakan itu sebagai devotion sebagai satu perkara yang baik sedangkan kita mereka kalau wanita lelaki wanita Islam duduk di rumah jaga anak dia kata inilah satu pendasar. Satu sifat yang kodok. Tetapi kalau orang barat yang duduk di rumah jaga anak itu satu tanggungjawab yang indah. Mereka dapat standard dalam mengukur tentang wanita atau Dan kalau you still, yang pakai-pakai yang, yang tak seronok, yang membuka orang, ini dikatakan sebagai kebebasan tetapi kalau kita masuk dengan pakaian seperti wanita muslimat kita dikatakan sebagai ditindas. Itulah sikap barat pada kita dan akibatnya 16 wanita di di Amerika mereka telah mengadakan seks kali pertama. Satu dalam 16 wanita di Eropah mereka telah kecunda ketika usia yang sangat muda. Inilah akibat daripada kebiasaan yang mereka lakukan. Dan umat Islam, Rasulullah menurunkan kita diturunkan syarah untuk menjaga dunia dan akhirat. Dalam konteks ini kita lihat di United Kingdom sebagai contoh. kebanyakan wanita terlibat dengan harassment ataupun dengan dengan gangguan seksual dan itulah yang mereka katakan sebagai negara yang maju, wanita tidak selamat. Dan sekarang mereka berjuangkan untuk wanita dan sebagainya. Mereka mengatakan wanita ditindas oleh Islam. Sedangkan apa yang berlaku ialah sebaliknya. Ketika umat Islam membuka, wanita Islam membuka universiti pertama dunia. Apakah universiti pertama dunia tuan? Universiti pertama dunia ialah Universiti Kuala di Morocco. Kemudian universiti kedua ialah universiti di Imat Wazir. Dan universiti yang ketiga ialah universiti, uh, universiti Azhar. Tiga mesti terawal, semua dibina oleh umat Islam. Tetapi yang terawal dibina oleh seorang wanita. Ketika Eropah menindas wanita, umat Islam membuka mesti, wanita membuka mesti. Dan Fatimah Hazurah Pihriyah ni wanita pertama yang membuka mesti. Dan kita je lah membuka mesti. Paris, ketika itu Eropah belum ada sebarang ilmu. Kita yang buka mesti di Paris. Universiti Paris itu dibuka oleh Ibn Rushd. Universiti di Munich, dibuka oleh Maslam. University Oxford dibuka oleh Maslam. Dibuka oleh murid kepada Umat Islam. Iaitu di Mali, seorang Yahudi yang menjadi murid kepada murid Ibn Rushd yang bukan University Oxford. Tetapi sejarah tak pernah tulis. Kita memberikan wanita untuk belajar tetapi Eropah tidak benarkan belajar. Wanita pertama pada tahun 1821, wanita pertama pergi sekolah ditangkap. Apa lagi mesti? Tuan-tuan yang semati sebab barat mengatakan wanita adalah makhluk yang dilanak. Sebab Eropah mengatakan sebab wanita lah manusia daripada syurga dicampak ke bumi. Oleh sebab itu wanita dilanak di Eropah sebab agama Kristian melanat wanita. Dan mereka mengatakan sebab wanita lah kita terkeluar daripada syurga. Yang mereka sebab sebagai orang sin yang diamalkan oleh gereja. Kita tidak ada, tanda kena mengena dengan mereka. Dan mereka menuduh Hawa yang makan buah terlarang. Tetapi Allah mengatakan sebaliknya. Allah subhanahu syaitan wajib. Padal padallahu ma biwur walamma dhaqa syaitan padallahu ma sawatuhu ma wa tafiqo yasifan alhumma alhumma min jannah. Dan di sini Allah mengatakan dua-dua makan. Hawa makan, Adam makan. Falamma zaqa sayyata dan apabila dua-duanya makan. Tetapi Kristian kata Hawa makan. Saya kata Hawa yang makan, tetapi Allah mengatakan dua-dua makan. Falamma zaqa syaitan padat lahuma sa'atuhuma sa'atuhum sa'atuhuma sa'atuhuma dan bila mereka makan dua-dua dia tercabut pakaian Adam tercabut Hawa tercabut tetapi Kristian mengatakan hanya Hawa itu tercabut dan Allah membetulkan pada mereka oleh sebab itu dalam Islam selepas Adam sallam merasakan kesalahan dia berdoa kepada Allah dan Allah ampunkan kedua-duanya tidak ada lagi dosa. Patar patal ko ada memirobihi kalimat ini patah bangun dan di sini ayat ini mengatakan Allah telah menerima taubat daripada Adam. Inna wa taubat rahim dan Allah maha menerima taubat lagi maha penyayang. Tuan-tuan dalam Islam berbanding Eropah jurawat pertama kita lah rofidah aslamnya dan dia menjadi jurawat ketika zaman Rasulullah lagi dalam peperangan Uhud peperangan yang disertai oleh Rasulullah dia serta ada di medan untuk merawat tentera Islam yang yang terluka. Maksudnya wanita, peranan wanita sejak Rasulullah. Bagaimana kami mengatakan Islam menindas wanita? Tidak benar sama sekali. Dan tuan-tuan kita lihat ketika zaman perang Rasulullah, Rafidah menjadi jurawat pertama. Sejak kurun yang ketujuh masih. Tetapi sayang, Barak menipu. Barak menipu dia kata Florence, Florence Nightingale yang hidup kurun yang ke-19. Yang 13, 1300 tahun kemudian. Disetihakan sebagai juruak pertama. Ini Barak, tetap Barak. Diajak kepada pelajar kita dari sekolah. Saya dijemput untuk beri kuliah di sekolah jurawat Sungai Buluh. Yang diajar di Sungai Buluh ialah ini jurawat pertama. Sedangkan Rafidah ialah jurawat yang bertahuliah ketika zaman Rasulullah sebab ayahnya seorang tabib dan menjadi jurawat yang pertama sedangkan mereka menuduh Islam menindas wanita dan wanita jurawat pertama ialah Islam. Begitu juga Fatimah Khairi tadi membina universiti yang pertama Universiti korban. Ini Universiti korban yang masih wujud sekarang. Universiti paling tua di atas muka bumi ialah dibuka oleh umat Islam dan dibuka oleh seorang wanita. Namanya Fatimah Muhammad Al-Qurayshah. Ini adalah wanita pertama Muslimah yang buka universiti, tuan-tuan. Umat Islam ada saintis Muslim, Muslimah. Ia bernama Maryam Astrolab. Astrolab ini ialah astronomi sekarang. Astrolab ini ialah alat untuk kita mengukur waktu subuh, waktu zuhur, untuk kita lihat awal bulan dan hilal dan sebagainya. Ini alat umat Islam mereka. Dan lebih menarik direkod oleh seorang wanita, Maryam Astrolab. Sudah so, ketika itu Wanita di barat tidak dibenarkan untuk belajar. Kitalah yang berperi ilmu. Wanita dan lelakinya. Sedangkan mereka tuduh bahawa kita menindas wanita. Anak-anak muda jelaskan sejarah yang benar. Dan kita lihat. Wanita pertama yang dibenarkan masuk ke universiti ialah ini orang. Beberapa orang yang dibenarkan masuk universiti dalam kurung 19. Yang pertama masuk universiti. Mereka tindas wanita. Itu sebab mereka untuk membebaskan diri benar -benar. Perbas wanita dilakukan oleh wanita Eropah sebab mereka ditindas oleh gereja. Umat Islam tidak pernah ditindas. Islam memberikan hak laki dan wanita. Tapi sayang, dalam konteks ini mereka di Barat mula bangkit untuk menuntut hak mereka. Pertama, mereka menuntut untuk menggugurkan bayi, abortion. Dan perjuangan di Barat cukup panjang tuan-tuan. Sampai tahun 1970, 1970 mereka berjuang supaya kebebasan wanita untuk menggugurkan bayi, bayi. Dia katakan my body, my choice. Our body, our self. Body kami, badan kami, kamilah yang tentukan bukan syariah. Ini kata berita barat. Akhirnya, mereka membenarkan bayi digugur. Apabila Amerika membenarkan pada tahun 1973, 1973 mula-mula sekali, negara Eropah yang membenarkan pengguguran bayi, maka 73 juta abortion dilakukan setiap tahun. Biar mereka. Membunuh anak yang belum dilahirkan. Disebabkan perjuangan untuk membebaskan wanita. Dan mereka mengajak wanita Islam untuk berjuang sama mereka. Betapa jauh yang kita daripada kebenaran. Tuan-tuan, apakah hukum isytihad iaitu untuk menggurkan bayi dalam Islam? Panjang kisahnya. Diharamkan secara secara mudah tetapi dibenarkan bersyarat. Bersyaratnya apabila bayi belum ditiup roh dan ibu ada masalah yang besar. Ini ditutup oleh syariah. Tidak boleh kita gugurkan bayi saya itu. Tetapi barat membenarkan siapa saja untuk gugurkan bayi dibenarkan sehingga dunia terpecah terbelah dua tuan -tuan. Dunia terbelah dua apabila dalam konteks kehidupan ada negara yang membenarkan ada yang meng mengharamkan. Dalam hadis Rasulullah Rasulullah yang sangat indah ini Rasulullah mengatakan iza marra bidatfah sintar baun laila apabila seorang itu duduk dalam perut ibunya daripada dalam nurfah selama 42 hari maka fadallilah malaikat wasawarah dan apabila 42 hari tuan malaikat diutuskan untuk menulis segala-galanya ataupun untuk memberikan pendengarannya, penglihatannya dan kulitnya dagingnya tulangnya maksudnya roh ditiup 42 hari bukan 4 bulan tuan-tuan hadis imam muslim ini mengatakan roh ditiup 42 hari dan ini tepat sebagaimana doktor sebut doktor sebut roh pertama 7 minggu iaitu 42 hari roh pertama ditiup dalam rahim ibu 42 hari oleh sebab itu hukum dalam mazhab kita ialah 4 bulan tetapi sekarang dengan teknologi hanyalah tujuh minggu. Maksudnya tujuh hari tujuh, empat puluh sembilan lagi. Sebenarnya dalam hadis ini, empat puluh dua hari saja. Maka roh telah ditiup. Tuan-tuan yang -tuan, semati, ini dunia terpecah pada tiga. Pada dua. Satu yang hijau yang membenarkan kogoran bayi. Yang merah tak benarkan. Yang hijau halal di pengguguran. Termasuklah Eropah, seluruh kawasan yang bukan Islam kebanyakan mereka membenarkan perkuburan disebabkan perjuangan wanita. Adapun yang merah kebanyakannya negara Arab, negara Afrika, Islam sebahagiannya mengharamkannya. Di antara negara yang haram dan halal ada kategori yang bukan putih, bukan hijau, bukan merah, putih. Halal tidak, haram atau tidak. Malaysia. Malaysia dicap oleh dunia halal tidak, haram tidak halam muzab zabina baina dzalik la ilaha ula wala ilaha ula cukup bayar cukup bu oh. Allah menyebut muzab zabina baina dzalik la ilaha ula wala ilaha ula surah an-nisa Malaysia halal tidak haram tidak nak kata halal tak boleh kalau digugurkan bayi, campak ke masjid kena tangkap si ibu. Nak kata haram, haram ada klinik di Kuala Lumpur yang menggugurkan bayi. Halal tidak haram tidak, kita bertanggungjawab semua. Semua kita dalam masjid ini bertanggungjawab. Semua pemimpin kita bertanggungjawab. Sebab negara ini kita yang bela. Negara kita merdeka. Setiap bayi yang digugur kita bertanggungjawab. Mula-mula sekali saya ada kena tanya sebab saya banyak cakap. Lepas tu tuan imam. Tuan Bilal, tuan-tuan semua kena tanya. Tak ada siapa yang ter terkecuali. Ingat mudah ke syurga. Kunci syurga mahal, tuan, -tuan. Negara kita harus kita ambil. Ini Negara kita, tuan-tuan, diharamkan untuk gugur bayi. Tapi, 96 ribu wanita kita gugur setiap tahun. Siapa nak, nak tanggungjawab ni? Pak Imam kena. Kena. Menteri kita lagi kenalah. Perdana Menteri lagi kena lah. Semua kena. KSU semua kena. Pegawai semua kena. Ada 240 klinik kita yang menggugurkan bayi. Tapi tak kan. Ada seorang pakcik. Dia setiap pagi, dia kata, dia cerita saya pergi ke belakang klinik Kuala Lumpur, dia sebut namanya. Saya ambil bayi yang digugurkan dalam tos apa. Lima, enam bayi bawa balik dan tanam tak tahulah dia muslim ke tidak tapi saya lakukan itu setiap hari. Ini data negara kita. Yang Rasulullah pesan fitnah yang paling besar pada laki ialah wanita dan ini satu daripada fitnah. Tuan-tuan yang semati. Ini wanita antarabangsa. Antarabangsa ini sedang perjuangkan hak mereka. Dan mereka menubuhkan apa yang mereka sebut sebagai Sidau. Sidau ini ialah convention on discrimination of admission discrimination of on of the women convention untuk menjaga hak-hak wanita dan mereka mengatakan pertama wanita lelaki sama Allah kata lelaki tak sama dengan wanita walaisa zakaru unsa lelaki tak sama wanita Allah sebut tetapi mereka kata wanita sama dengan lelaki bercanggah dengan al-Quran dan dia minta setiap negara bangsa bersatu sign bahawa di dunia ini tidak ada beza lelaki wanita. Kalau ada lelaki pakai sewajin, wanita kena pakai sewajin. Yang pakai sewajin itu ialah kerana ikut bangsa bersatu. Kalau keluarga kita pakai sewajin, tuan -tuan, cukup malam. Cukup malam. Lebih lagi ibu yang pakai sewajin. Sedangkan sewajin ialah fitnah untuk menyamakan lelaki wanita. Dan kita tak ikut-ikut negara Islam. Cukup malang tuan, tuan Dan Allah mengatakan satu hal lagi ialah mereka tak benarkan lelaki kahwin poligami. Mereka itu haramkan dan Allah menyebut Allah benarkan kita. Wa in khaytum Allah ta'ala satu bilata ma fa in kahum ma nisa mathna wa thalath ruba'. Boleh kahwin 2 3 atau empat. Conversion mencadangkan supaya umat Islam tidak lagi boleh berkahwin. Dan sekiranya jadi undang-undang, siapa yang berkami akan dihukum. Mereka berjuang di bawah satu-satu. Mereka minta kita tanda sangan. Kita belum tanda, kita belum tanda sangan lagi. Tanda. Bergantung kepada siapa wakil kita di bawah satu-satu. Cukup malam. Ini pejuang wanita yang telah tersasar. Kalaulah Muslim, Muslimat tersasar daripada syarikat kita. Alasannya supaya manusia diberikan hak yang sama. Wanita tidak boleh tekan. Islam menekan wanita, dia kata. Wazubillah. Ini bangsa satu yang bukan Islam ni. Dan wanita sama saja. Laki wanita tiada ada beza. Kalau laki jadi tentera, wanita boleh jadi tentera. Kalau laki jadi pilot, wanita jadi pilot. Kalau laki bawa lori balak, wanita bawa lori balak. Kita sebut. So, wanita bawa lori balak. Buruk tuan-tuan. Kalau lori balak dibawa oleh lelaki, wanita bawa bios, bau cantik. Bawa dua-dua lagi barak, tak kena. Senang dia sebut. Mereka nak sama-sama, sama-sama. Tapi dia menyalah tak manusia. Lelaki wanita tak sama, macam kaki-kaki kiri kaki kanan tak sama. Tapi kiri kanan kaki kaki kiri, kiri, kiri tak sama dengan kaki kanan. Tapi untuk berjalan kena langkah dua-dua. Kalau kaki kanan masuk kasut kaki kiri tak masuk. Tapi sekarang dia berjuang supaya masuk. LGBT ialah kaki kanan nak masuk dalam kasut kaki kiri. Bodoh banyak. Hmm. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Itu tuan-tuan yang saya hormati. Yang kedua ialah abortion. Abortion harus dibenarkan pada semua dunia. Dan Allah mengatakan wala taqulu adakum khasatan bilaqa. Jangan kamu bunuh anak kamu kerana kamu takut kemiskinan. Tetapi bangsa satu mengatakan right, hak kepada wanita untuk gugurkan. Kita ada syarat, kita tak boleh sama dengan mereka tuan, -tuan. Kena jelas. Pemimpin kita hendak jelas sebab salah seorang pemimpin kita akan dihantar ke bahasa satu untuk sign. Kalau dia sign ala malang kita. Kena pilih betul-betul tuan, tuan Tidak dia sign nyaya kita. Dan yang ketiga. Ini yang kita lihat tadi ialah tentang abortion tadi. Yang ketiga sangat takut, sangat takut LGBT. Mereka berjuang. Sida says a man can marry a man like him. A woman can marry a woman like her. Subhanallah. Dia mengajak kita jadi haiwan. Seperti perangai Nabi Lut. Sedangkan Allah menyatakan perangai Nabi Lut. Azmanah syaitan alamin. Apakah kamu mendatangi lelaki pada seluruh alam semesta? Wa tazurullah ma'akulakum rabukum ya'adzajkum kamu tinggal isteri yang Allah ciptakan untuk kamu bal antum kaum kamu kamulah kaum melampau Allah kata melampau subhanallah dan bangsa bersatu tuan, tuan ingin membenarkan lelaki kawin lelaki wanita kawin wanita dan kita kembali menjadi menjadi haiwan dan kita tengok bagaimanakah kaum Nabi Lot lelaki kawin lelaki wanita Allah tak sebut tapi sekarang mereka berjuang untuk lelaki, kawin lelaki, wanita kawin lelaki. Dua kali lebih dahsyat daripada kawin abiluk. Dan kawin abiluk diterbalikkan, dimusnahkan tuan-tuan. Apakah yang kita jangkakan sekiranya ini berlaku negara kita? Singapura telah benarkan. Thailand telah benarkan. Malaysia belum. Dan Brunei yang benar-benar pertahankan. Kalau lelaki kawin lelaki di Brunei, hukumnya lah gereja. Saya mati. Singapura benarkan sekarang. Malaysia, muzabzabi nabai nadalik. Muzabzabi nabai nadalik. La ilaha ula, wala ilaha ula. Cukup takut. Tuan-tuan semati. Ini ialah setiap agung bahasa satu. Dia telah melancarkan kempen supaya semua dunia mengakui LGBT. Bangsa satu, Setiap agung bahasa satu dan negara yang sudah membenarkan jantan kawin jantan takut tuan-tuan 4 perlima dunia telah benarkan 80% dunia telah benarkan jantan kawin jantan kita tak sedar yang tak benarkan, Alhamdulillah Malaysia masih, masih lagi gelap, masih lagi warna purple yang masih mengharamkan jantan kawin jantan hanyalah 1 perlima dunia hanya 20% daripada dunia yang masih mengharamkan termasuk negara kita. Ini data tahun lepas. Tetapi tahun depan belum pasti kekal seperti ini. Indonesia telah dicap seperti itu. Dan kita menempa bala Allah yang tidak dapat ditolak. Alhamdulillah. Kalaulah kita ambil tiba kaum Nabi Lut yang Allah musnahkan, angkat atas bawah. Apakah yang kita jangkakan dunia sekarang? Dan kita semua menjawab. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda Izstahna an-nisa bin nisa ul raja bir rijal apabila laki kawin laki laki berpada dengan laki wanita berpada dengan wanita apa basyruhum beri berita mereka kepada Rasulullah birhin hamra tahruju min qibli payam sahu bantuhum, payam sahu bantuhum, wa yasifu ba'du بعض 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 ذلك بما عصى وكانوا ينتدون bila laki kawin laki wanita kawin wanita Allah kata Rasulullah kata akan Allah utuskan angin merah apa dia angin merah yang keluar daripada timur dan akan mengubah manusia menjadi hewan atau menenggelamkan manusia dalam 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 bumi kita lihat gempa bumi berlaku di mana-mana saja sekarang di Turki lebih dahsyat pada terlepas. Dan saya pergi Turki beberapa bulan lepas. Masyarakat Turki tidak beza dengan masyarakat Eropah. Mereka minum arak secara terbuka. Mereka tidak solat. Tanya solat pun tak mereka tak tahu. Yang paling baik pun solat sekali seminggu, hari Jumaat. Yang lain tak solat, tuan Dan Allah janji apabila berlaku seperti itu, laki dengan laki, wanita-wanita, Allah akan hantarkan angin merah dan akan masah, masahnya ubah mereka menjadi hewan. Ataupun yaksif, ataupun mereka ditenggelamkan dalam bumi. Tuan -tuan. Ini namanya cool play. Satu kumpulan datang akan datang ke Malaysia. Mereka adalah pejuang kepada LGBT. Cukup menakutkan. Dan akan persembahkan di Stadium Bukit Jalil pada 2 November nanti. Dan mereka adalah pejuang LGBT. Kita semua bertanggungjawab. Saya dipahamkan tiket yang sangat mahal. Tiketnya orang berebut-rebut. Ada yang ratus ribu harga satu tiket. Dan kita menempa bala. Kita menempa bala tuan-tuan. Kita di masjid rasanya indah tapi tuan-tuan kita tak selamat sebab tugas kita di luar. Islam apa ya? Mereka mengatakan Islam ditindas menakutkan orang Islam, Islam yang ganas dan sebagainya. Oleh sebab itu Perancis mengharamkan umat Islam memakai tudung. Pertama kali dia tidak membenarkan memakai veil adalah ah tidak membenarkan sekali. Sedangkan mereka sedang tadi kebebasan wanita, kebebasan tapi bila kita nak tutup tak bebas. Dan Switzerland mengharamkan veil ataupun tudung ataupun ni Kemudian kita lihat sejele juga mengharamkan nikah. Semua negara Eropah haramkan ipok. Wanita ini didenda sebanyak berapa ribu kerana dia menutup ini. Dia kata wanita diupah untuk berpakaian. Wanita diupah untuk berpakaian tetapi saya pakai pakaian yang saya suka, saya didenda. Oleh sebab itu terbalik sama sekali. Wanita dibayar untuk berpakaian tetapi saya yang menutup di denda. Tuan-tuan, Sri Lanka mengharamkan nikah. India mengharamkan. Swedish, Sweden mengharamkan. India kalau nak masuk dewan perwakilan tak pakai tudung tak boleh masuk EZ. Tuan-tuan semati. Mari kita berfikir. India hijab ban. Kalau nak masuk dengan profesor, masuk ke untuk kuliah, kalau pakar tak boleh. Toleransi hanya ada dalam Islam, tuan-tuan. Toleransi hanya ada dalam Islam. Di luar Islam tak ada tak ada toleransi, tuan-tuan. Percayalah daripada sejarah yang ditunjukkan oleh manusia. Tuan-tuan, India mengharamkan hijab, tutup diharamkan. Dan lebih hati, Saudi juga mengharamkan saya tak ada kata apa lagi. Saudi mengharamkan memakai tudung sekiranya untuk masuk exam. Untuk di luar boleh. Tapi masuk sekolah, masuk exam tak boleh pakai tudung. Selahkan ke wanita Arab, kata pemimpin mereka. Dan kata wanita ini. Wanita Arab mengatakan kebasan untuk tunjukkan badan mereka. Tapi apakah dia tidak bebas untuk kita menutup? Bebas untuk buka tapi tak bebas untuk tutup. Mereka berjuang untuk kebebasan. Dan tuan-tuan, umat Islam yang masih tidak sedar. Walaupun kita enggan masa hidup untuk pakai pakaian yang menutup orang kita, insyaAllah bila kita mati nanti akan ditutup seluruh badan kita. Dengan kait kapal. Beritahu wanita kita yang mengatakan bahawa bebas, kami bebas melakukan. Beritahu satu masa akan dikapan. Ada umat Melayu berkata yang masuk masjid kali pertama bila dia disolatkan di sini. Alam kamar alang. Dia boleh naik gunung Kenabalu yang tinggi tapi tak boleh naik tangga masjid yang rendah. Sayang tuan-tuan. Ini adalah masyarakat kita. Ketika mereka memburuk Islam di seluruh dunia, wanita dunia masuk Islam beramai-ramai. Dan kebanyakan wanita bila masuk Islam menangis. Kebanyakan mereka terasa esak menangis. Dan bila mereka dapat merasakan Islam adalah agama yang benar, yang hak, mereka menangis. Ini ialah penentang namanya Yibon. Yang sangat menentang Islam. Tetapi akhirnya dia masuk Islam. Wanita yang menentang Islam telah mula Islam. Tuan -tuan. Daripada atas ke bawah dan ini ialah India yang sangat menentang Islam dan dia adalah peguam ataupun uh, hakim majalah uh, mahkamah tinggi di, di India. Dia menentang Islam tetapi akhirnya dia mula Islam. Mereka yang banyak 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 tentang Islam mereka lah yang dengan Islam akhirnya Allah berikan tunjuk ketika Islam dikatakan sebagai perganas orang barat duduyun maksudlah pelakon-pelakon ketika di New Zealand ketika mereka menghancurkan masjid kita di New Zealand dan mereka memburukkan Islam ketika itulah duduyun wanita menurut Islam di New Zealand berita ini tak sampai dekat kita dan tuan-tuan di negara komunis di Latvia telah ramai yang Muslim Islam dan ini ialah pelakon Filipina yang meluk Islam, barangkali Malaysia tidak siakan. Wanita ramai yang meluk Islam, apabila Islam ditekan, dikatakan wanita ditindas. Apabila mereka mengkaji sebenarnya, siapakah yang menindas wanita? Di Albania, di ini di, di Filipina. Tadi di Latvia. Latvia adalah negara komunis tulen, tuan, tuan Hampir tidak ada umat Islam Latvia, tetapi sekarang telah bermuncul dengan cepatnya. Dan Filipina. Kemudian kita lihat Oh, ada ya. Okey. Ya. Yeah. <laughs> betul, betul. Hmm. Ya, yeah, betul. Kadang-kadang kita pergi ke kalau kita pergi ke Uzbek. Asalnya muslim. Memang muslim. Tapi tak tahu Islam, tak tahu apa dia. Dan kita kategorikan mereka sebagai bukan Islam. Mereka asalnya Islam ketika Osmaniyah bertapak di kawasan Libya, di kawasan Balkan, semuanya Islam. Tapi apabila kekalahan Islam di Libya, di di Balkan, mereka asalnya Islam sebagai Bosnia. Bosnia sebelum mereka disembelih, mereka sudah tidak solat. Seorang kawan yang pergi ke Bosnia sebelum disembelih, dia singgah di satu tempat minta izin untuk solat. Dia azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan orang Bosnia mengatakan, eh lagu ini kita pernah dengar dulu-dulu. Masa moyang kita. Maksudnya mereka Islam, mereka dibunuh kerana Islam. Tapi mereka bukan Islam. Itu nasib kita di Bosnia satu masa dulu. Betul, betul. Dan itulah yang kita lihat selepas mereka begitu lama di bawah kegelapan. Sekarang Sina telah muncul di seluruh dunia. Lebih lagi Rusia. Rusia telah muncul sebagai umat Islam yang ramai dan sekarang sudah ada 30 juta umat Islam di Rusia. Ini asalnya tidak ada. Sebenarnya komunis menghancurkan Islam. Tiba-tiba apabila Putin memberikan ruang kepada Islam, 30 juta dan masjid Moskow penuh dengan umat Islam apabila hari raya lepas. Dan sampai ke jalan raya. Dan itulah umat Islam muncul walaupun benihnya terpendam. Tuan-tuan semati. Ini ialah Korea. Pelakon Korea yang top. Dia ada jutaan pengikut. Dan dia memperagakan tudung untuk perkenalkan Islam. Dan ramai yang mengikutnya dengan hanya dengan penampilan, penampilan tudung yang indah. Dan dia adalah namanya g yang terkenal dalam K-pop dan sebagainya. Begitu juga dengan Argentina. Argentina ialah bumi yang sangat subur dengan Islam ketika qatar mengadakan world cup baru ini ramai yang lelaki dan wanita muslim dan mereka buat pertama kali melihat keindahan Islam di qatar selama ini mereka dikatakan bahawa Islam itu ganas dan sebagainya bila mereka sampai ke qatar mereka dapat merasakan bahawa keindahan Islam yang dipamerkan oleh orang qatar dan sekarang di argentina ketika kempen pakai hijab balar tahun lepas, dua tahun lepas. Maka mereka berdua yang menurut Islam. Ribuan Islam, orang wanita yang menurut Islam di Argentina. Tawar, subhanallah. Dan mereka yang tidak pernah merasakan Islam. Bila mereka dapat Islam, mereka merasakan kemanisan yang sangat luar biasa. Dan orang Islam yang sudah lama Islam, mereka tidak merasakan kemanisan lagi. Di Indonesia, satu juta murtad setahun. Walauzubillah. Sebab mereka tidak rasa kemanisan Islam. Allah gantikan dengan orang yang belum Islam. Allah gerikan orang yang belum Islam untuk rasakan kenikmatan Islam. Kalau kita juga tak rasa ke Islam, keluarga kita tak rasa ke Islam, Allah gantikan orang lain yang membuat Islam. Islam akan menang bersama kita ataupun tidak bersama kita. Tuan-tuan, Brazil. Brazil telah muncul sebagai satu tapak yang sangat-sangat subur dengan Islam sekarang. Walaupun dia ditekan agama agama utamanya lah Katolik. Tetapi Islam telah muncul. Dan cukup menarik pendawah-pendawah kita lebih lagi daripada kawan daripada tabligh yang masuk ke sini dan Islam telah bersinar dengan begitu cantik. Bahkan masjid terbesar di Amerika Latin ialah di Brazil, Sao Paulo. Second, second largest. Dan masing-masing menyaksikan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini ialah satu daripada segala bangsa daripada China, daripada Jepun, Filipina, Malaysia, Paris, India dan mereka bersatu dan kita lah satu umat yang satu. Dan kalau kita lihat perkembangan Islam di dunia hari ini, pertambahan Islam 70% perkembangan di dunia. Dan Barat mengatakan kita mempunyai Islam 1.7 bilion. Kristian 2.0 bilion. Dalam bancian terakhir, umat Islam 2.1 bilion. Mengatasi Kristian buat pertama kali pada tahun 2016 yang lepas. Islam surpasses Roman Catholic as all largest region. Vatican mengisytiharkan bahawa Islam, agama terbesar dunia, dipendamkan dalam media masa. Mereka masih mengisytiharkan Islam sebagai agama kedua terbesar dunia. Sedangkan Islam telah mengatasi Kristian dalam tahun 2016 yang lepas. Dan inilah di antara apa yang kita dapat saksikan. Dan Rasulullah memberikan pesanan kepada kita. Dan janji Allah tetap benar. Allah SWT. Hu alladhi arsala rasuluhu bi hudamil haqa. Li yuzhiru ala dayi kulli. Walau karahil masyikun. Surah al dan dialah yang memutuskan Rasulnya dengan petunjuk dan agamanya benar. Dan agama ini bakal Allah akan mengatas, meng mengatasi seluruh agamanya akan Islam akan mengerti seluruh agamanya walaupun dibenci oleh orang musyrikin dan itulah tuan sebagai peringatan untuk saya dan tuan juga khutbah akhir solat yang memperingati kita dalam wanita tanggungjawab kita sebagai seorang Islam mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat dan saya mengucapkan selamat berangkat kepada tuan yang terpilih sebagai tuyfullah tuyuh rahman ke Mekah untuk kembali pergi selamat dan kembali dengan haji yang mabrur dan saya sudah dengan fadilah taufik